Okey, Assalamualaikum, mamu handsome Zamin Omar. Sebelum mamu review lens ni, kepada siapa-siapa yang baru tengok channel mamu, minta tolong like, subscribe atau mamu boleh komen tau, bersetuju, tak bersetuju dan sebagainya lah. Okey, kita buat channel dalam bahasa Melayu tentang review fotografi dan kena ajak juga lah sikit-sikit banyak. Okey, hari ni kat tangan mamu ni, kalau mamu tengok close up sikit, Canon 24-70mm image stabilizer ultrasonic ataupun USM. Ni sama EF 2470 f4, bukan terpui L IS USM. Apa bermaksud L? L lens ni selalunya dia ada ring merah ni. Ring merah ni kira champion dan antara lens yang terbaik keluaran Canon. IS ni benda ni, mana dia? Okey, IS ni benda ni, image stabilizer. Bila speak slow apa semua kita nak guna dia. Kemudian USM ni stand for ultrasonic. Ultrasonic ni bila ada sonic ni bermaksud dia laju, terlalu laju motor dia. Okey, bukan tu kita nak sembang sangat, cuma sajalah mamu cerita sikit sebanyak kan. Okey, apa yang pelik dan menarik tentang lens ni, dia ada makro. Macam mana nak guna makro dia? Okey, sebelum mamu terangkan lebih detail, sekejap macam nak zoom dia, lupa dah. Okey, sorry. Okey, macam ni zoom dia. Kita kena zoom sampai 70. Selepas zoom sampai 70, kita tekan button ni. Sorry, sekejap. Okey, nampak? Bila kita tekan, tarik naik button tu, barulah kita boleh masuk dalam mode makro. Lepas tu dia lock. Kita nak masuk dalam mode normal balik macam mana? Tolak. Okey, nampak? Tada! Okey, mamu nak cerita sedikit sebanyak tentang lens ni. Siapa yang berminat nak beli, tolong jangan beli. Pasal mamu kata tolong jangan beli. Okey, kejap lagi mamu cerita. Mamu tunjuk dulu fizikal dia. Fizikal lebih kurang macam ni kan. Front cap dia pakai 77mm Ni mamu pinjam lah lens customer. Dah rosak pun lens ni. Okey, sepatutnya ada lubang besar, kita boleh nampak gantan. Tu aperture dia problem. Okey, lens ni nak kata dia berat, dia tak berat, lebih kurang dalam 600 gram. Okey, kalau siapa-siapa yang dah ada 24-70 2.8, tak kisahlah version 1, version 2 ataupun dah ada 24-105mm f4, nak beli dia ni ke tak? Okey, ini berdasarkan pengalaman mamu dan kalau mamu test apa semua, mamu nak cerita. Dan mamu tak tahu pasal apa Canon berkeluar dia ni. Apa nak benda orang apa, saja je cakap yang tu, minta maaf. Okey, lens ni kalau tak salah mamu dia keluaran di antara tahun 2012 ke 2014. 2014 tu confirm lah dia masuk. Harga dia dalam 4,000 lebih kot, atau dalam 4,000 untuk minus plus. Untuk mamu f4 harga dalam 4,000, mahal ya. Lebih baik pakai 24-105mm, dapat range yang panjang. Dan jangan beli dia ni, lebih baik pakai 24-70 yang 2.8 tu kan. Okey, kenapa mamu kata macam tu? Okey, yang ni lens ni dia biasa-biasa saja walaupun dia air lens. Okey, betul, motor dia laju, IS dia okey, sharpness dia okey, color dia okey. Yang tak okey harga dia. Kemudian Canon dah berkeluar 24-70 2.8 kan. So untuk apa berkeluar f4? Habis tu harga dia, kalau tak salah mamu lebih mahal daripada 24-105. Dia ni mahal lagi. Dah lah range tak cukup, itu mahal lagi disebabkan ada IS dan makro ni. Okey, berdasarkan yang mamu test apa semua, okey, makro dia ni bukanlah kata makronya macam mana sangat. Okey, sajalah kata distance kita biasa macam ni, dia boleh dekat lagi sikit dalam 0.7 macam tu. So untuk siapa yang pakai buat wedding, fotografer, tangkap gambar makeup, tangkap gambar cincin, hantaran dan sebagainya, mungkin sesuai lah. Tapi kalau mamu prefer lebih baik pakai lens makro sebiji, lens biasa sebiji, tapi terpulang ke kampung kan. Okey, lens ni sesuai untuk indoor, outdoor. Dia laju apa semua. Cuma kalau body kita tak kuat sebab dia f4, kenalah pakai flash. Kalau body kita kuat, okey, tak apalah, no point, tak ada masalah pun lah. Cuma kalau hampa compare, okey, hampa tanya mamu, lens ni wajib dimiliki tak? Dia bukan kategori lens yang wajib dimiliki. Dia ni, okey, dia lens yang kata boleh kita consider. Dia ada, tu nampak, dia ada button autofocus, manual focus, stabilizer.
Habis tu, apa yang paling mamu tak suka tentang lens ni? Yang ni yang kena hati-hati. Siapa yang dengar tak skip, dapat dah ilmu ni kan. Lens ni, spare part dia sangat susah. Habis tu, aftermarket dia, spare part dia mahal. Kemudian, dia very sensitif. Jatuh sikit macam ni ke apa ke, lagi dia bunyi IS dia problem. Nak repair dia sangat mahal dan tak berbaloi. Kalau tanya mamu lah, lebih baik hampa beli 2470 2.8 lebih lasak dan 24105 lebih lasak kan. Model tu lebih lasak daripada ini. Sebab betul lah, model baru, ringan, segi, color, kontras, sharpness, semua power, tapi tak beza banyak mana pun dengan model sebelum ni. Dan kat mana pun 2470 yang 2.8 low light lebih menang berada dia. Habis tu 24105 menang dari segi distance kan. Yang ni bagi mamu tak payah beli lah. Siapa-siapa yang ada minta maaf kalau mamu cakap macam ni, dan hampa jangan buat video ni sebagai selling point hampa, sebab mamu tak ada recommend. Nak beli boleh, bukan nak kata dia ni worst ke apa. Kalau hampa tak ada lagi lens 2470 2.8, tak ada lagi 24105 f4, boleh consider okay, dia ni mungkin mahal, boleh consider dia ni dengan dia ni. Tapi bagi mamu tak payah. This is not my taste. Kalau orang suruh beli, mamu tak beli. Kalau orang bagi saja, mungkin mamu tak pakai. Mamu akan jual sebab dia very very sensitif. Dan tak adalah kata mudah rosak sangat, tapi spare part dia sendiri pun payah. Siapa yang bersetuju dengan kenyataan mamu ni, hampa boleh komen. Kalau tak bersetuju pun, kalau mamu kata salah ke apa semua kan, hampa boleh komen ke. Niat sharing je, tak ada banyak tak ada orang kata nak cakap lebih kurang ke semua kan. Sebab yang ni bukan paid review apa pun, mamu saja-saja buat untuk supaya kawan-kawan kita tahu. Okey, sekian, bye, assalamualaikum.